Melayu ni, orang kata kita beragama animisme dulu. Sembah semangat, sembah roh. Orang Melayu ni, dari dulu sampailah mai syariat Muhammad, orang Melayu ada yang telah beragama dengan agama Nabi Allah Ibrahim. Seperti orang Arab yang lepas duduk membesar di sekitar Kaabah, mereka dah mengenal Allah. Ada yang menyembah Allah menggunakan syariat Nabi Allah Ibrahim AS. Walaupun ada dah banyak dah orang menyembah berhala, 360 biji berhala di sekitar Kaabah tu, tapi mereka tak sembah. Mereka bersyariat dengan syariat Nabi Allah Ibrahim. Di antaranya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hak Nabi berasa nak piduk di Gua Hira tu, Nabi nak beribadat dengan ibadat apa? Syariat tak ada lagi. Nabi masih belum dilantik menjadi rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tapi Nabi dah sembahyang dah. Nabi pakai sembahyang cara siapa? Jadi cara Nabi sembahyang itu ialah menggunakan syariat Nabi Allah Ibrahim, dia panggil agama Hanif. Maka orang Melayu pun dah kenal agama Nabi Allah Ibrahim ni. Sebab orang Melayu tak jauh dengan Nabi Allah Ibrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam kitab Al-Bidayah wa Nihayah yang dikarang oleh Ibnul Kathir, sejarah-sejarah Islam daripada Adam sampai Nabi Muhammad, ada satu kitab namanya Al-Bidayah wa Nihayah. Kalau tak cukup kitab tu, cari kitab Al-Kamil fi Tarikh yang disusun oleh Ibn Athir. Tentu cerita Nabi Allah Ibrahim berkahwin dengan Qanturah. Dalam dakwahnya di Champa kuno, berkahwin dengan Qanturah, mendapat 6 orang anak. Itulah asal-asal bangsa ni memiliki mewarisi syariat Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Dia panggil agama Hanif. Contoh macam Raja Kedah, Merung Mahawangsa. Bila mai ulama mengislamkan dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi dia asal-asal dia bukan Hindu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walaupun orang Melayu ni ada beragama Hindu, ada beragama Buddha, tapi dia bukan beragama Hindu, dia beragama Hanif. Bila mai Syekh Abdullah Al-Ghumari mengislamkan dia, jadi sebenarnya menukar channel dia, bagi masuk balik daripada syariat yang telah pun terbatal, bagi masuk syariat yang terkini, syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu itulah dia panggil satu istilah, satu Tuhan yang esa ni dia panggil Sang Yang Taya. Tu asal nama Sang Yang Taya. Sang ni kita panggil Sang Kancil, kan? Sang Rabbi. Orang Melayu, bahasa lama kita, Sang. Yang ni maknanya yang esa. Taya maknanya yang tak dapat dibayang. Ni bahasa Melayu lama ni. Maknanya Tuhan ni, dia bukan boleh dibayang, dia bukan dapat dilihat. Dia kita menyembah Tuhan yang ghaib. Sebenarnya Tuhan itu nyata. Tuhan ni dia tak jauh daripada kita, cuma kita yang jauh daripada dia. Allahumma salli ala sayyidina. Itulah asal makna sembahyang. Sembah tu bahasa Melayu dah, yang tu maknanya Tuhan yang esa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tu bahasa kita. Baik.